Prihatin dengan kesulitan dilalui rakyat ketika ini, Kerajaan Perak menyalurkan sumbangan wang tunai RM50,000 kepada setiap pejabat pusat khidmat DUN di seluruh negeri. Dana bantuan tersebut akan diakikkan secara terus kepada golongan sasar di kawasan masing-masing. Menurut Menteri Besar Perak Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu, bantuan di bawah pakej rangsangan ekonomi negeri fasa keempat berjumlah RM2.95 juta akan disalurkan melalui 59 pusat khidmat termasuk 24 adun pembangkang. Sumbangan tersebut jelas beliau sebagai tanda keprihatinan pentadbiran kerajaan kepada semua golongan sasar yang memerlukan tanpa mengira kaum, agama dan fahaman politik bagi meringankan beban mereka dalam mengharungi tempoh mencabar ini. Sebelum ini, kerajaan negeri juga telah menyalurkan sumbangan berjumlah RM80,000 kepada setiap pusat khidmat secara 4 kali bayaran sepanjang tempoh pelaksanaan Perintah Kawalan Pergerakan. Bayaran dibuat bermula Mac hingga Mei lalu.